Radia, 26 tahun, bukan nama sebenar. Dulunya adalah seorang yang sangat ceria. Dia sering membawa helai tawarnya ke mana saja dia pergi. Namun, suatu hari, Radia tiba-tiba mula mengasingkan diri dari orang lain. Dan seluruh dunia Radia jadi gelap dan sempit. Bila kita sebutkan tentang skizofrenia, ramai yang menyangkakan yang pesakitnya mempunyai dua personaliti yang berbeza. Tapi ini bukan merupakan kekeliruan personaliti. Ini merupakan penyakit mental di mana pesakitnya tidak dapat bezakan antara apa yang benar dan apa yang tidak. Skizofrenia adalah satu kondisi di mana dia boleh menjejas kita punya ingatan, kita punya kelakuan, kita punya pemikiran, kita bahagian otak kita dan kita punya emosi. Aku benci kau. Skizofrenia ada beberapa macam seperti katakanlah simple skizofrenia di mana selalu tidak akan mengalami kedengaran suara tapi mereka akan punya delusi di mana mereka akan ingatan seperti sekiranya ada orang mengikut mereka ke atau dia rasa ada kadang-kadang government ada pasang chip tapak daripada otak untuk untuk mengawasi mereka. Mereka tu mengalami emosi, tekanan emosi, pemikiran diorang terganggu. Lagi satu skizofrenia yang yang kata orang disorganized, di mana gangguan tu rumit. Mereka mempunyai kedengaran suara. Suara itu mendatang dari luar, bukan dari dalam hati mereka, di mana tidak ada siapa-siapa tapi mereka mendengar suara dan suara itu akan mendatang sama ada seorang berbual sama mereka ataupun mereka dengar suara itu berbual antara mereka atau dua suara atau mereka mendengar suara itu banyak. Saya didiagnos dengan skizofrenia pada tahun 2008, iaitu masa itu saya berumur 19 tahun. Masalah pertama yang saya hadapi adalah seperti saya dengar suara, saya rasa marah pada ibu bapa saya. Suara itu jarang suruh saya buat perkara yang tidak baiklah. Kadang-kadang dia suruh saya cuci toilet, kadang-kadang dia suruh saya buat kerja rumah. Suara yang saya dengar selalunya peramah, dia tak kasar lah. Ada suara yang sama, ada suara yang tidak sama. Kadang-kadang lelaki, kadang-kadang perempuan. Inilah aku sebenarnya, happy go lucky. Tahniah, anak mak dah tunang. Tak lama lagi jadi isteri orang. Radia sangat gembira, Mak. Faham buat Radia gembira. Dia betul-betul sayangkan Radia. Melalui pengalaman saya, orang-orang yang mengalami skizofrenia ni lingkungan umur 20-an sampai 30-an. Skizofrenia tidak ada satu sebab. Okay. Dia merangkau beberapa sebab. Salah satu, dia punya keturunan, stres, keadaan personality mereka, chemical imbalance salah satu. Kau memang perempuan tak guna. Kau sengaja nak buat aku marah kan? Belum kahwin kau dah buat macam ni. Dah kahwin nanti apa lagi kau buat dengan aku? I tak buat apa-apa. You yang salah sangka. Kadang-kadang seseorang tu bila dia mengalami kesusahan, katakan mungkin dia sudah ada penyakit tapi tidak dapat dikenali. Jadi bila mereka mengalami sesuatu keadaan yang intens punya stres, macam tu cuma dia punya triggering factor. Masa tu saya tidak pasti apa yang terjadi pada saya. Ada benda tak kena. Tapi aku tak tahu apa. Kenapa aku rasa sedih je. Saya macam hentak tangan saya kat dinding, kat anything hard lah.
Dia sampai yang tangan saya merah. Itu yang bapak saya, ibu saya bawa saya pergi hospital. Sudahlah Radia. Jangan diingatkan lagi bekas tunangnya tu. Kenapa polis tangkap dia, Mak? Sebab dia pukul Radia. Sampai Radia cedera macam gini. Permulaan yang perbezaan ketara saya nampak pada anak saya Adila Nohana ialah bila dia mula berbual kasar pada ibu dia dan dia mula menunjukkan kelakuan a bit agresif. Dari situ saya rasa ini satu perangai yang mungkin satu perbezaan yang pada anak saya dapat lihatlah. Saya kenal dia sebagai seorang yang lemah lembut dan selalu berbudi bahasa pada orang tua. Itu satu perbezaan yang ketara sekali. Dan ini memberi saya satu kerunsingan. Saya tak dapat tangkap apakah sebab dia. Adakah ini kerana sekolah, pergaulan ataupun perkara lain. Ini sebagai orang tua kita merasa bingung. Penyakit skizofrenia ini dia tidak mendadak. Dia ada perubahan tentang seseorang tu dari mula. Tapi kerana dia punya gejala-gejala tu tidak begitu ketara, kalau kita tak dapat tangkap dan kita akan lepas, itu yang selalu keluarga atau penjaga akan merasa macam dia okey, dia tak ada apa-apa. Kenapa dia gini? Jadi dia akan salahkan atau menyangka yang lain-lain. Biasanya pesakit tidak sedar yang mereka menghidap skizofrenia. Namun, perubahan pada diri pesakit boleh dilihat oleh orang sekeliling. Jika intervensi tidak dilakukan segera, ia boleh melarat dan keadaan boleh menjadi tidak terkawal. Skizofrenia merupakan penyakit mental yang diakibatkan oleh ketidakseimbangan sel otak. Penyakit ini mempengaruhi proses pemikiran dan boleh mendatangkan gejala-gejala psikotik seperti kemunduran fungsi sosial, fungsi kerja dan perwatakan diri. Skizofrenia dia bukan mendadak. Dia ada stage, ada permulaan dia. Prodromal tu macam mula-mula kita dapat tahu. Sekiranya kalau kita kenal anak kita, katakan dia orangnya ceria. Dia satu hari tu dia balik sekolah, dia akan mengurung diri di dalam bilik. Dia tidak nak berbual dengan kita, dia bersendirian. Itu kira prodromal. Itu permulaan dia. Kalau kita dapat mengenali dari mula, kita dapat mengatasi atau kita berbual dengan dia apa sebab. Dan sekiranya kalau kita dah rasa, itu yang boleh kata rawatan lebih awal lah. The active phase bila prodromal phase tu kita tak dapat mengenali, that is where the acute phase come in. Macam kita medical cakap acute, dia aktif, kedengaran suara dia dah lebih jelas. Dia punya rasa gelisah dah makin jelas, jadi lebih marah, all this makin jelas. Sekiranya dah acute phase, dah acute phase menerima rawatan dan gini, jadi dalam perjalanan pemulihan tu dia mungkin masih ada macam kedengaran suara tapi tak sekuat seperti yang acute phase. Adila is in the recovery phase. So she may have a little residue because but it is in the journey of recovery, in the perjalanan pemulihan. Fahan sayang aku. Aku pun sayang dia. Kenapa semua orang tak faham? Aku nak dia je. Aku tak nak orang lain. Fahan sayang aku. Aku sayang dia. Kenapa semua orang tak faham? Aku nak dia je. Aku nak dia aja. Aku tak nak orang lain. Fahan sayang aku. Aku pun sayang dia. Kenapa semua orang tak faham? Macam gitulah dia, Kak. Kalau tak berbuat seorang-seorang, dia marah-marah. Kan kakak dah cakap anak kau tu gila. Dia tak gila lah, Kak. Radia tu waras. Menerimanya susah. Orang lebih senang mengata aku ada kanser atau anak aku ada kanser daripada anak aku ada penyakit mental. Adila punya adik dia yang kecil lelaki itu terus terang penerimaan dia ada sikit lambat sikit.
Mungkin kerana dia dengan Adila, adik dia rapat. Jadi bila dia tengok kakak dia berubah, dia macam rasa konflik. Kenapa kakakku macam gini? Kenapa macam gini? Adakah dia sengaja? Pasal penyakit mental ni dia tak ada fizikal punya tanda. Yang kedua is kepercayaan mereka. Tahyul mengatakan mungkin ini dirasuk. Agaknya dia kena guna-guna tak? Guna-guna? Jadi diorang akan pergi ke traditional healer, bomo ke, sama ada minta air pada pada imam ke. Diorang akan ke situ dulu sebelum mereka pergi ke doktor. Kadang-kadang ambil masa lama lah. Oleh kerana ini yang akan menjejas kesihatan pesakit. Ada bezanya, perbezaan delusion hallucination. Kalau hallucination dia kedengaran satu, tak ada suara. Kita tak ada orang yang berbual, tapi kita dengar suara orang berbual. Miss, are you okay? Yeah. That man is following me everywhere. Yang kedua, yang menjejas hallucination, kita akan rasa makanan kita terasa seolah-olah pasir, kadang-kadang ada rasa besi. Ketiga is kita punya penghidup udara. Kita rasa rumah kita ni ada orang masukkan gas. Kadang-kadang diorang ni tutup rumah semua sebab ada orang nak masukkan gas. Keempat, kita punya mata, kita melihat. Kadang-kadang kita got this hallucination. Mungkin cuma ada tali, tapi orang tu akan menyangka tu ular lah, dah ada. Yang kelima, itu kita rasa punya hallucination tentang kita punya rasa pada benda-benda tak ada, tapi dia rasa ada pasir. Macam saya punya salah satu pesakit saya, dia rasa kulit dia tu ada pasir. He keeps bothering me. No. Delusion sesuatu is a false belief. Dia percaya ada sesuatu, macam saya terangkan. Delusion percaya yang ada orang kerajaan atau spy, taruh itu microchip, tapak otak dia supaya spy. So itu delusion. Ini sesuatu perkara yang bukan nyata, tapi mereka susah nak menerimanya. Bang, tolong bang. Dia ikut saya. Sebab pada mereka itu sesuatu yang nyata. Seperti macam dia mengatakan di rumah saya tu kerajaan ada taruh kamera. Tu dia ikut saya. Ada bang tu kat situ. Itu bang ada. Atau mereka sekiranya mereka tengok TV, mendengar berita, dia tengok berita tu mengatakan tentang diri saya. Bang tu. Tak faham kenapa semua orang tak nampak apa yang aku nampak. Bila pesakit skizofrenia mengatakan yang mereka mendengar bisikan atau dihantui oleh kelibat orang, mereka sebenarnya bukan membohong. Ini digelar situasi delusi dan hanya dapat didengar oleh mereka yang mengalami skizofrenia. Jadi ia penting untuk penjaga supaya memahami, memberi sokongan dan juga ruang yang sesuai. Salah satu gejala skizofrenia ialah negative symptoms, di mana seseorang akan mengalami tidak suka keluar bergaul dengan orang, tidak akan menjaga kesihatan dalam kepribadian mereka. Salah satu negatif simptom di mana dia orang mengalami. Ini yang penting, di mana keluarga memainkan peranan yang penting di mana untuk menggalakkan mereka. Kita tidak boleh biarkan mereka bersendirian begitu. Menggalakkan mereka dengan joinkan mereka dengan counselling, dengan rehab program. Jadi diorang dapat bekerja tangan, bergaul, berinteraksi dengan orang yang lain. Dulu bila saya mula-mula tu saya sakit, saya rasa bising. Jadi saya macam muka saya karut ke muka saya semua. Pada saya lakukan tu, tapi lama kelamaan dia okeylah, suara tu dah tak dengar sangat. Kadang-kadang saya pun jerit kerana saya rasa sakit yang tidak tertanggung. Tapi itu adalah salah satu cara saya yang tidak begitu baiklah pada saya, kerana dia mengganggu mak saya kat rumah. Jadi kalau saya
dengar suara lagi, saya cuba macam dengar lagu ke apa ke, jadi dia tak dengar suara tu sangat. Proses perbaikan ni saya rasa bila Adila dah discharge daripada hospital kat rumah dia, masih dalam proses perbaikan dan pemulihan. Kadang-kadang ada certain thing yang trigger dia yang kita tak tahu. Pasal kita dalam proses mempelajari pemulihan tu dia boleh duduk depan TV, anything trigger, she can just ambil barang, lempar kat TV. TV pecah saya rasa dah 2-3 lah. Kak, Air untuk Radia, untuk buang setan dalam badan dia. air. Saya rasa siapa-siapa yang ada sakit mental, mereka seharusnya pergi jumpa doktor lah. Mujarab ke Kak? Saya tak berapa suka lah dengan cara macam gini. Kita usaha. Budak tu ada masalah. Kadang-kadang ia boleh mengganggu diorang punya fikiran, boleh mengganggu diorang punya pekerjaan. Emosi mereka boleh terganggu. Jika mereka tidak mencari bantuan dengan segera, mereka boleh bertambah teruk dan mereka boleh melakukan perkara yang orang lain tidak sangka mereka akan buat. Kenapa Radia tak makan? Kalau Radia pingsan macam mana? Mak suapkan Orang rumah saya selalu mencari jalan-jalan untuk perbaiki Adila. Dan waktu itulah baru dia nampak ada satu artikel dekat surat khabar mengatakan bahawa Club Hill akan menubuhkan satu badan untuk menolong orang-orang penyakit mental. Itu saya pergi ke sana. Saya ingat lagi waktu diorang nak membuat pertubuhan tu, saya adalah keluarga yang pertama. Dari situ saya rasa pemulihan tu lebih mudah. Pasal Club Hill banyak expertise. Dari segi kaunselor, dari segi medical, saya merasa lebih lega. Because saya tahu saya boleh minta tolong dari segi kaunseling ke daripada Club Hill. Mama ada cadangan. Minggu depan kita pergi makan angin Okey, Radia ada buat research. Kita pergi tempat ni nak? Pagi Adila, bila dia dirujukkan pada kami di Club Hill, dia baru keluar daripada hospital di mana dia menerima rawatan tentang segi perubatan. Rawatan segi perubatan mustahak dalam pemulihan skizofrenia. Salah satu sebab seseorang tu mendapat skizofrenia is chemical imbalance. Jadi kita memerlukan ubat untuk merawat, untuk balancekan kita punya chemical dalam bahagian otak kita. Bila seseorang tu mendapat skizofrenia, dalam otak kita, yang chemical yang terjejas ada dopamin. Dopamin ni dia punya keluaran sepatutnya ada terkawal, tetapi tidak ada kawalan. Jadi dia punya keluaran tu melebihi yang sepatutnya. Bila dah melebihi sepatutnya, kita punya neuron yang sepatutnya yang menerima jadi tidak boleh mengawal, jadi dia menjejas segala kita punya dalam perjalanan kita punya otak lah. Itu yang menjejaskan kita punya chemical tu tak balance dalam otak dan mengganggu lain-lain punya neuron yang tak sepatutnya menerima dopamin. Jadi rawatan tu yang ubat tu yang penting supaya dia dapat memulihkan dan mengawal perjalanan kita punya dopamin tu. Jadi itu yang membantu. Jadi dia boleh membantu kita daripada kedengaran suara, membantu kita daripada mempunyai delusion atau emosi kita dan mengganggu. Itu rawatan ubat mustahak. Dia rawatan ubat untuk skizofrenia pun
tidak akan menjadikan seseorang tu menjadi ketagih. Kebanyakan orang mengatakan kalau dia takut nak makan ubat, salah satu takut ketagihan. Tapi memang rawatan untuk ubat tidak akan mendatangkan ketagihan, malahan membantu kita. Aku rasa happy. Tak macam dulu. Tapi aku kena makan ubat. Mak tengok ni. Pertama kali saya bila saya diagnos dengan skizofrenia, saya dengar suara, nak katakan dalam seminggu tu 3-4 kali gitulah. Tapi sekarang lepas saya dah makan ubat semua, especially my night medicine, membantu saya lah. Membantu saya jadi saya tak dengar suara sangat. Sekarang saya dengar suara pun 1 kali je dalam seminggu tu. Dah tak dengar sangat. Stigma tu tak berasas lah. Ini semua anggapan masyarakat, padahal orang yang bercakap kesihatan mental, mereka kalau mereka pulih, mereka akan boleh bekerja semula, boleh menceburkan diri dengan masyarakat, boleh berumah tangga, boleh ada keluarga juga. Tidak semestinya orang yang bersakit kesihatan mental ni akan hilang segala-galanya sekiranya dia mengalami penyakit itu. Bagi mereka yang mengalami skizofrenia, ia sebenarnya bukanlah jalan mati. Dengan rawatan dan sokongan dari kita semua, mereka mampu hidup dengan selesa tanpa stigma dan diskriminasi. Sekian buat kali ini. Kita jumpa lagi dalam Misteri Minda.